Alhamdulillah pada tahun 2019 program baru yang khusus kepada penjaja dan peniaga kecil ialah Dana Usahawan Industri Mikro Terengganu atau ringkasannya DUIT, iaitu program gerai maju dan bantuan perniagaan kepada peniaga-peniaga kecil. Bantuan ini berbentuk geran dan maksima peruntukannya jumlahnya adalah sebanyak RM5,000 berdasar kepada penelitian pihak kami untuk memastikan jumlah tersebut daripada RM1,000 ke RM5,000 berdasar kepada perniagaan mereka. Pihak kerajaan juga memperkenalkan di dalam bulan Ramadan baru ini, iaitu satu skim pinjaman khas Bazar Ramadan, short term loan dengan izin, bagi membantu penjaja dan peniaga kecil membeli bahan mentah dan produk jualan mereka. Dan insyaAllah program ini akan dilanjutkan pada tahun-tahun akan datang. Terima kasih.